Satu lagi laporan terkini yang baru sahaja kami terima, Kementerian Kesihatan sudah pun mengeluar angka untuk COVID-19 setakat hari ini. 2,690 kes baru dilaporkan hari ini. 20 sekolah di Pulau Pinang ditutup 2 hari bermula hari ini susulan terdapat kes COVID-19 di sekolah berkenaan. Kes baru COVID-19 di Malaysia, 2,078, terus mengatasi kes sembuh 1,402. Situasi semasa COVID-19 di Malaysia. Selangor masih mencatatkan kes baru tertinggi hari ini. Ialah penutupan semua institusi pendidikan tinggi, IPT awam dan swasta. You could try to turn off the sun, I'm still gonna shine away, yeah, and tell everyone we're having some fun today. We can go wherever you wanna and do whatever you like. Let's just have a real good time. Merupakan guru-guru pakar, guru-guru yang memang mahir dalam bidangnya, dan beliau akan mengajar, khususnya beliau yang akan mengajar dalam bidang adab dan usus. Oleh itu, saya serahkan kepada Ustazah Zainul Jihan. Bin Ruslan, pelaku pengetua Mahat Johor. Yang berbahagia Encik Kamaruzaman bin Munasir yang dipertua PIBG Mahat Johor. Yang saya sayangi Barisan GPK Rakan Pentadbir. Dari Imam Hisham bin Hashim dan juga kepada wakil dan pengetua kita Ustazah Hamzah binti Muhajir di atas lafaz penyerahan dan lafaz penerimaan pelajar Mahat Johor 2021. Cherish the love that is around us, spread peace on the earth every day. لأجاريهم قلدت ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر كي أتفاخر وظننت أنا أني بذلك حست غنى فوجدت أني خاسر فتلك مظاهر لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا Jamaluna
Abu Bakar As-Siddiq. Asyarina ijtahi wala taksan. Dan kiss kami. Wa'alaikumussalam.
Bicara dengan Allah.